Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Kokoci TV. Nanti bye-bye. Okay, bye-bye. Oh, yes. Okay, bye-bye. Oh, okay. Mama tak sempat cakap pun. Ayo. Okay, hello. Risa Alaya. Ayo. Okay, hello. Ayo, phone. Oh, you want Mama talk phone like this? Okay, hello. Ayo. Okay, hello, Risa Alaya. Okay, bye-bye. Okay, bye. Okay, bye. Risa Alaya. Okay, Mama. Wait, no. Mama, no, you finished talking. No. Okay. Hello? Oh, yeah, okay, bye-bye. Wait, not yet. Mama want to ask. Not. Who's... Gah, kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okay? Okay, sedikit, eh? Janji. Okay, 1, 2, 3. Okay, subscribe. Terima kasih. Sumpahan mulut aku.